Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi dalam kehidupan ni banyak orang mempunyai berbagai-bagai pengalaman dan berbeza-beza. Antaranya ada yang pengalaman yang menggembirakan, ada yang menyeramkan dan ada yang begitu kelakar. Tapi hari ini saya nak menceritakan satu pengalaman yang takkan saya lupa, iaitu satu hari semasa saya pergi bekerja atau bercuti di sebuah tempat. Jadi pada malam itu semasa saya tengah buat kerja, iaitu hampir pukul 12 lah, 12 lebih. Jadi saya tak boleh tidur. Jadi saya melakukan kerja saya lah. Masa ketika tu saya dengan isteri, dengan kawan ni. Jadi bila masa saya tengah buat kerja tu, tiba-tiba lampu terpadam. Jadi bila lampu terpadam, jadi saya sangkakan tak ada elektrik. Jadi ketika itu saya pun tengok macam tak ada elektrik, jadi nak buat kerja tak boleh. Saya pun baringlah sekejap. Baru saya baring sekejap, tiba-tiba lampu tu menyala balik. Jadi saya kata, oh mungkin ada berlaku kejutan elektrik ke apa, ataupun short ya. Jadi saya pun bangun, mulakan kerja saya. Tapi tanpa saya duga, benda tu berulang lagi. Ya, dia berulang lagi, dia berlaku lagi kali kedua. Dan saya tengok mungkin biasalah perkara yang macam tu, kadang-kadang dia berulang. Jadi saya pun cuba simpan barang-barang kerja saya tu, saya baring kejap. Dan lepas tu dia ada balik. Jadi saya pun tak fikir apalah, sebab kita memang dalam otak kita tak ada fikir yang bukan-bukan. Jadi saya tahu saya nak siapkan kerja saya. Saya pun bangun buat. Tiba-tiba masa saya bangun saya nak buat kerja tu, tiba-tiba perut saya jadi sakit. Jadi bila perut saya sakit tu, saya pun rasa, kenapa ni perut saya sakit? Jadi tempat yang saya tinggal tu dia hanya ada bilik mandi, dia tak ada tandas ya. Tempat buang air besar tak ada. Tapi masa ketika waktu yang sama juga, saya terdengar ada suara di luar, macam kanak-kanak, ramai orang tengah bersembang ya. Jadi perkara ni berlaku di satu tempat yang mana tempat kita penginapan lah ya. Tak perlu saya sebut tempat tu. Jadi bila saya dengar suara banyak di luar tu, jadi saya sangka ramai orang. Tapi saya pun tak tahu, masa tu ketika tu saya tengok, saya rasa macam ramai orang yang tak tidur lagi. Jadi saya pun tak kisahlah. Tapi sakit perut saya tu bertambah sakit. Bila sakit perut saya bertambah sakit, saya pun dah tak tahan, saya pun keluar cari tandas. Tapi masa saya keluar tu, saya terperanjat, saya tengok tak ada siapa pun di luar tu. Keadaan begitu gelap. Tetapi yang memberanjakkan saya, tiba-tiba ada satu lembaga yang dia selubung kain ke kepala dia, tutup, dia berdikit-dikit lompat, dia masuk lagi satu bilik di hadapan saya tu. Tapi orang kata bila kita sakit perut ni, apa pun kita dah tak peduli dah, kan? Jadi saya pun lari juga terus ke tandas. Jadi bila sampai ke tandas tu, saya masuk, saya tengok keadaan gelap. Jadi yang lembaga tadi tu, yang dia selubung dengan kain plekat rasa saya, dia masuk ke bilik tu pintu terbuka tapi begitu gelap, hilang begitu saja. Jadi saya terus, pasal apa? Rupanya tandas dia di luar. Jadi saya pun pergi ke bilik air. Masa saya dalam tandas tu, begitu berlaku juga seperti saya dalam bilik. Bermakna lampu tu dia berkelip-kelip banyak kali, kejap dia padam, dia buka, padam, buka. Saya dah rasa tak sedar hati. Saya pun dengan pantas segera buang air besar apa semua. Lepas tu saya lari keluar. Saya terus lari masuk bilik. Jadi saya pun tak ada buat apalah, saya masuk bilik, saya termenung dan saya pun duduk diam. Jadi saya tengok isteri saya tengah tidur dengan saya punya saudara. Jadi saya pun duduk diam, saya tak cerita apa-apa. Jadi pada keesokan harinya, saya pun bertanyalah kepada orang yang bekerja di situ. Saya tanya, malam tadi korang ada kat situ ke? Korang tak balik rumah ke? Korang tidur situ ke? Tapi mereka semua diam. Mereka tak kata apa-apa. Jadi saya kata, dengar banyak macam budak-budak. Jadi saya kata, cuba jelaskan apa sebenarnya keadaan di sana tu. Jadi salah seorang daripada budak tu mungkin dia rasa perlu jelaskan pada saya. Dia beritahu sebenarnya kami memang tak tidur sini, kami balik.
Dan memang tak ada siapa dekat bilik yang saya nampak orang keluar tu. Jadi saya kata, habis yang keluar tu siapa? Mereka pun diam, tak kata apa-apa. Jadi dia kata sini tempat saya duduk tu memang tak ada orang. Mungkin saya saja malam tu dengan family, pasal saya ingatkan ada ramai orang, rupanya tak ada. Jadi itulah pengalaman saya pada malam itu. Jadi baru dia cerita, rupanya di tempat itu, belakang pada tempat tandas tu ada sebuah pohon pokok besar, pokok macam pokok ketapang, pokok apa orang panggil ni, yang berjuntai-juntai kan, yang daun dia, pokok ara kan. Di situ biasa orang gantung diri, dan di bilik tu pun biasa orang bunuh diri. Jadi itulah pengalaman saya masa ketika itu. Jadi keesokan hari saya pun ambil keputusan untuk berpindah dari situ, tidak menginap di situ lagi. Itulah pengalaman saya semasa saya bercuti penginapan di satu tempat ya. Dan kalau ikutkan perkara ni biasa. Jadi kalau perkara-perkara macam ni pernah berlaku dalam kehidupan kita, lama-lama kita akan jadi macam biasa, tak kisah. Dan saya biasa juga di satu hari, satu masa ketika tu menginap di satu tempat juga. Begitu juga, dia ada satu tempat tu, dia memang floor tu dia tak bagi orang sewa. Tapi hari tu macam mana saya boleh sewa kat situ, dan kita duduk di hujung sekali, berjauhan dengan lift. Tapi begitu juga sebelah malam tu banyak kita dengar macam-macam. Jadi kita dengar, oh meriah tempat ni, ramai orang. Tapi sebenarnya itulah. Jadi bila kita ke mana-mana, selalunya bertanya-tanyalah, berhati-hati. Kalau kita ada saudara ataupun kita punya keluarga kita yang lemah, jadi kita kena pilih tempat jugalah. Saya ingat itu sajalah cerita saya pada ketika ini. InsyaAllah kita akan berkongsi lagi di lain kali. Ya, okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.